Hari ini saya akan menunjukkan kepada anda drama, sukan, filem aksi dari 2021 bertajuk Born a Champion. Seorang lelaki sedang ditemu bual dan menceritakan kisah bagaimana dia bertemu dengan Mickey Kelly. Mickey baru sahaja bersara daripada Marine dan lelaki itu bekerja sebagai valet. Sesetengah lelaki memotong baris dan bersikap perkauman sehingga berlaku pergaduhan. Mickey menarik lelaki itu tetapi rakan-rakannya muncul. Dia masih terkawal dan mengelap lantai dengan mereka tanpa melemparkan tumbukan. Selepas itu valet mengucapkan terima kasih dan membawa Mickey keretanya dan Mickey berkata, "Terima kasih banyak Tacho." Selepas dipanggil, Mickey meminta maaf dan berkata dia menyangka mereka adalah kawannya dan mereka memanggilnya Tacho, sambil mempunyai yang terbesar tersengih. Selepas itu mereka menjadi kawan baik. Pada tahun 1992, Mickey berada di dalam pesawat yang terbang ke Dubai. Wanita di sebelahnya menerangkan bahawa dia berada di dalam pesawat bersama suaminya, tetapi mereka tidak dapat melakukannya dapatkan tempat duduk bersebelahan. Mereka tidak berpisah selama lebih daripada beberapa jam dan dia merindui dia. Sementara itu, suaminya menceritakan kisah yang serupa kepada seorang wanita. Mereka akhirnya bertukar tempat duduk dan wanita, Laila, menjelaskan bahawa dia akan ke Dubai untuk sesi pemotretan, tetapi dia sebenarnya seorang paralegal. Mickey ialah seorang pengajar jiu-jitsu dan dalam perjalanan ke Dubai untuk mengajar seni mempertahankan diri kanak-kanak. Laila cakap macam tu dia tidak suka bergaduh dan Mickey menjelaskan bahawa dia tidak berlatih untuk memulakan pergaduhan tetapi untuk menamatkannya. Apabila mereka mendarat, Laila sedang tidur di bahunya. Dia meminta maaf kerana terliur padanya tetapi dia berkata ia bukan masalah besar. Mickey ada pelajaran dengan beberapa kanak-kanak, selepas itu dia makan malam bersama The Sheikh dan Mickey berterima kasih kepadanya atas peluang untuk menjadi di sini. Tiba-tiba Laila yang tertekan muncul dan Mickey meminta maaf. Dia bertanya sama ada semuanya tidak mengapa apabila seorang lelaki muncul memberitahunya dia mesti kembali dan meminta maaf kerana di Dubai seorang wanita tidak boleh memukul lelaki. Dia membantah, mengatakan dia menyentuhnya secara tidak wajar. Pertunjukan Kostopoulos bangun dan bertanya kepada Mickey, siapa yang tidak? Mickey menerangkan dia mengajar jiu-jitsu untuk Sheikh. Kostopoulos adalah tidak kagum dan pengawal peribadinya berkata jiu-jitsu. Sila like dan subscribe channel kami. Terima kasih. Itu adalah untuk homo. Dia kemudian mengarahkan Mickey untuk pergi dan biarkan dia bercakap dengan pekerjanya. Laila berkata tidak mengapa dan Mickey kembali ke meja. Sheikh menerangkan bahawa Kostopoulos ialah salah seorang bukan emirat terkaya di negara itu bandar dan dia suka mengupah wanita barat yang cantik untuk menjadi model bagi perniagaan bulunya, tetapi apabila mereka tiba di sini, dia menggalakkan mereka untuk melakukan lebih banyak perkara yang tidak wajar, mengancam untuk melakukannya batalkan tiket pulang mereka jika mereka tidak mematuhinya. Mickey mengikuti bekas pengawal peribadi Spetsnaz Kostopoulos di bilik mandi dan kembali dengan tangan yang berdarah. Dia mengeluarkan Laila dari situasi itu, membuatkan Kostopoulos terpinga-pinga apabila menyedari pengawal peribadinya tidak pulang dari bilik A. Sheikh menegaskan Mickey tinggal di sini 1 minggu lagi untuk mengajarnya jiu-jitsu dan Mickey berunding penerbangan pertama pulang untuk Laila. Beberapa minggu kemudian, kembali ke AS, Laila pergi ke kedai Tacho, mencari Mickey. Dia tidak pernah mendapat nombornya, tetapi dia ada menyebut kedainya. Apabila Tacho mengatakan dia tidak pernah menyebutnya, dia mula menyangka dia salah membaca semuanya dan menyembunyikannya kerana malu apabila Mickey tiba. Mickey mula membebel tentang gadis yang ditemuinya ini dan bagaimana dia tidak pernah percaya pada cinta pandang pertama sebelum ini, tetapi selepas dia tertidur di bahu lelaki itu, dia merasakannya jantung dan ia mempunyai base itu. Dia akan berkahwin dengannya. Tacho kembali dan meminta maaf untuk Mickey menjadi banci tetapi dia perasan air matanya dan dia berkata dia juga merasakan perkara yang sama terhadapnya. Tacho memberikan nombornya kepadanya dan mereka bertemu keesokan harinya. Selepas itu mereka tidak dapat dipisahkan. Laila bekerja sebagai paralegal dan Mickey sedang melantun di bar, berlatih apabila dia boleh. Dengan menyewa ruang di dojo, Tacho mengahwini mereka di kedainya. Kedua-duanya tidak mempunyai apa-apa keluarga sebenar jadi hanya mereka. Suatu malam Laila memberitahu Mickey dia mendapat kejutan dan meletakkan tangannya di perutnya, menandakan dia membawa embrio manusia di dalam dirinya.
Beberapa bulan kemudian, Mickey mendapat panggilan daripada Sheikh yang menawarkan dia 25 grand untuk bertarung dengan 8 orang kejohanan MMA. Layla menentangnya, tetapi Mickey meyakinkannya bahawa dia boleh menang dan mereka boleh membuat bayaran muka untuk rumah mereka. Pada masa itu MMA dilihat sebagai terlalu ganas dan tidak dibenarkan di AS, jadi beberapa lelaki Arab kaya mula mengacara mereka sendiri kejohanan di padang pasir, menerbangkan pejuang yang mereka ingin lihat menentang satu sama lain. Salah seorang pejuang yang hadir ialah Marco Blind, salah seorang pejuang terbaik di dunia. Mickey lulus ujian perubatan, tetapi doktor memberitahu Tacho bahawa pejuang lain mempunyai hati yang tenang kadar kira-kira 80, tetapi Mickey ialah 42 bermakna dia sangat yakin atau khayal. Pertarungan pertama Mickey adalah menentang seorang pejuang Jepun dan dia dengan pantas membuatnya mengetik tanpa sebarang masalah. Pertarungan kedua berlaku dengan cara yang sama dan pejuang Nigeria itu menoreh selepas dicekak. Akhir tiba. Turun kepada Marco Blind lawan Mickey, yang sebenarnya digemari untuk menang, walaupun menyertai kejohanan sebagai underdog. Mickey melakukan haluan biasa, tetapi semasa dia menghulurkan tangannya untuk berjabat tangan, Marco melutut kepalanya dan mula memukul dia tanpa belas kasihan. Mereka mempunyai perjanjian bahawa Tacho tidak akan membuang tuala melainkan dia melakukannya tidak sedarkan diri, tetapi dia sepatutnya mendengar Layla. Mickey mengalami soket mata pecah dan tercabut retina, dia berisiko kehilangan penglihatannya dan tidak akan dibenarkan secara perubatan untuk melawan lagi. Sebulan kemudian anaknya dilahirkan, jadi dia baru mendapat pekerjaan baharu dan menumpukan perhatian untuk menjadi seorang ayah. Pada suatu malam di bar, Mickey cuba meredakan situasi, tetapi matanya ditumbuk. Layla cuba meyakinkannya untuk berhenti melenting, tetapi dia mahu anaknya mendapat pendidikan yang terbaik dia mungkin boleh menyediakan. Dia menawarkan untuk mula bekerja semula, tetapi itu bermakna mereka akan melakukannya membayar orang lain untuk membesarkan anak mereka. Layla menunjukkan bagaimana ia bukan hanya tentang wang, tetapi bagaimana Mickey cuba memenuhi beberapa desakan persaingan dan mereka bertengkar. Mickey melawat Tacho dan melepaskan kekecewaannya bagaimana dia tidak perlu melantun jika dia boleh mendapatkan lebih ramai pelajar untuk mengajar. Tacho mencadangkan mencari pekerjaan yang lebih selamat, tetapi jiu-jitsu sahaja yang Mickey tahu. Tampaknya dia biasa-biasa sahaja. Laina muncul untuk menjemputnya. Mereka tidak boleh marah antara satu sama lain selama lebih daripada beberapa jam. Suatu hari Mickey sedang duduk bersendirian di dojo kerana tiada seorang pun muridnya yang muncul. 3 orang budak dari pengajar lain minta dia ajar dia beberapa gerakan bergelut yang mereka lihat di TV, kerana pengajar mereka adalah tentang menumbuk. Mickey menunjukkan mereka tercekik, dan satu lagi di mana dia menyembunyikan tangan di bawah supaya lawannya tidak dapat ketik keluar, dengan menyatakan bahawa ia bukan perkara terbaik untuk dilakukan. Pengajar lain, Jimmy, muncul mengatakan dia perlu ingat bahawa lain kali dia mempunyai seorang lelaki di antara kakinya. Mickey minta maaf, mengatakan dia tidak bermaksud tidak menghormati. Jimmy mengecewakannya, berkata dia hanya membuang masa dengannya perkara gusti. Dia kemudiannya meneruskan untuk menunjukkan beberapa gerakan yang tidak membenarkan lawannya melakukannya malah bawa dia ke tanah. Mickey berkata ia mungkin akan berkesan dan Jimmy berasa terhina. Dia mula mengejek Mickey, cuba mencetuskan pergaduhan untuk membuktikan maksudnya. Mickey menghantar lelaki dan mengunci pintu. Dia memberitahu Jimmy bagaimana dia akan menutup jarak tanpa calar, bawa dia ke tanah dan cekik dia. Dan supaya dia tidak fikir ia adalah satu kebetulan dia akan melakukannya sekali lagi dan tiada apa yang boleh dia lakukan mengenainya. Sudah tentu, Mickey mengelak tumbukannya, melemparkannya ke tanah dan mencekiknya. Jimmy mula melemparkan penghinaan dan mereka pergi lagi. Perkara yang sama berlaku dengan Jimmy mengambil penderaan seperti budak baik. Mickey pulang ke rumah dengan penuh semangat dan memutuskan untuk pergi ke pusingan 3 bersama isterinya. Sementara itu di Dubai, anak lelaki Sheikh dan rakannya menonton temu bual dengan Marco Blind, yang pada masa ini mata tidak terkalahkan dan dianggap sebagai legenda. Rakan itu memuji Marco sebagai yang terhebat tetapi anak lelaki Sheikh memanggilnya penipu. Ternyata Sheikh mempunyai pita rakaman kejohanan Dubai.
Dia berkata Mickey pernah menjadi jurulatihnya semasa kecil dan selepas melihat pukulan yang tidak jujur itu, rakannya memutuskan untuk memuat naik video itu ke tapaknya untuk menunjukkannya kepada abangnya di London. Rakan abangnya menyiarkannya di forum pergaduhan dan video itu mula menjadi tular. Ia sampai kepada pengurus Marco, Mason, dan Buchman cuba meyakinkan beliau untuk menganjurkan perlawanan semula. Mason berkata Mickey bukan sesiapa, tetapi Buchman mengatakan bahawa dia adalah orang yang benar-benar dan bukan satu-satunya yang berpendapat demikian. Rakan jurulatihnya pada zaman dahulu, Pete, muncul di dojo bersama salah seorang pejuangnya, Travis. Pete menjelaskan dia mahu mendedahkannya kepada beberapa gaya yang berbeza dan bertanya sama ada dia keberatan. Berguling-guling dengan dia sekejap, mereka meneruskannya dan walaupun Pete mendapat selahan ciri, Mickey mengalahkannya. Travis berjaya membawanya turun ke padang dan Pete berpendapat anak lelakinya akhirnya mendapatnya, tetapi Mickey berjaya mendapatkan lengannya dan dia mengetuk lagi. Mickey memberinya maklum balas yang membina, menunjukkan perkara yang dia boleh lakukan dengan lebih baik, berakhir dengan jika anda melakukan perkara itu dengan betul berbahaya di luar sana. Travis mengucapkan terima kasih kepadanya dan pergi. Pete sebenarnya cuba melihat di mana Mickey berada selepas bertahun-tahun tidak menjalani latihan peringkat tinggi dan mengatakan bahawa Travis baru sahaja memenangi warga Brazil. Selepas itu, Pete menelefon Buchman dan mengatakan bahawa Mickey masih mendapatnya. Dia juga mengatakan bahawa dia mungkin akan menang menentang Marco. Secara ringkasnya, jika pergaduhan itu sampai ke tanah, ya boy adalah. Kemudian, Mickey memberitahu Layla bahawa Pete menawarkannya pekerjaan untuk mengajar pejuangnya bergelut. Dia menjadi marah. Dia pergi ke Tacho. Mereka bersolek. Keesokan harinya Mickey tiba di gym Pete dan mula melatih para pejuang. Keluarganya datang melawatnya. Anak lelakinya, Kit, bertanya bila dia akan bergaduh dan Mickey berkata, apabila sarung tangan sesuai mereka akan bercakap mengenainya. Akhirnya akhbar mula melaporkan tentang pergaduhan lama Mickey vs Marco dan Mason menyerah dan bersetuju untuk melakukan perlawanan semula. Suatu hari Mickey berjalan ke gym dan mendapati semua orang menonton rakaman lama. Tacho mendapat panggilan daripada Buchman. Orang ramai menuntut perlawanan semula, tetapi Mickey berusia 46 tahun dan sudah berumur berlatih semasa Marco berusia 31 tahun dan berada di puncak kerjayanya. Tacho memberitahu Buchman tentang mata Mickey, tetapi Buchman berkata dia boleh menguruskan doktor yang akan membuatnya lulus ujian perubatan. Layla sememangnya tidak mahu dia bergaduh walaupun 75 ground hanya untuk muncul. Mickey berkata dia hanya akan berguling-guling sebentar dan mengetik pada tanda pertama masalah, tetapi Layla tahu dia tidak akan dapat menahan keinginan untuk memberinya pukulan yang sepatutnya. Kali ini Layla pergi ke Tacho dan akhirnya memutuskan untuk membiarkan dia melawan, kerana ia akan memakan dirinya jika tidak. Dia membuat Tacho berjanji untuk menghentikan pergaduhan jika dia menyuruhnya. Mickey tiba dan Layla berkata dia akan membenarkannya. Mickey mula berlatih, membina kekuatan, membina kelajuan, mengusahakan teknik itu akan melindungi bahagian kirinya dan mencuba strategi baharu untuk memastikan Marco sentiasa berada dalam keadaan baik. Walaupun begitu, Mason tidak boleh mengambil risiko menyebabkan seorang pejuang dibunuh beramai-ramai di TV, jadi dia membawa masuk doktor sebenar dan Mickey tidak dapat lulus ujian penglihatan. Keretanya berada di kedai Tacho untuk dibaiki, jadi Layla akan mengambilnya dari hospital tetapi sebuah truk melanggar papan tanda berhenti dan merempuhnya. Kematiannya mengubah Mickey selama-lamanya, dia berasa bertanggungjawab. Kit adalah satu-satunya perkara yang mengekalkan dia hidup. Suatu malam Mickey memberitahu Tacho bahawa bapanya membunuh ibunya dan kemudian dirinya sendiri. Kehidupan memberinya beberapa ketukan keras dan dia hanya berputus asa dan mengeluarkannya kepada mereka. Mickey berasa malu dan tidak mahu ada kaitan dengan nama O'Sullivan itu, jadi dia mengambilnya nama sulung ibunya selepas keluar daripada tentera. Dia tidak mahu Kit melihat perkara yang sama kekalahan di matanya. Seorang ayah yang baik sepatutnya menjalani kehidupannya dengan betul untuk menjadi contoh untuk anaknya, tetapi dia tidak pernah merancang untuk melakukannya tanpa Layla. Tacho memberinya beberapa kata-kata semangat. Malam Layla datang kepadanya, dia berkata sebaik sahaja dia masuk ke gelanggang dan memandang mata Marco, dia akan tahu dia boleh menang dan tidak akan berhenti sehingga dia menang.
Jimmy berjalan ke Mickey digimpit dan mengucapkan takziah. Dia berkata dia mendaftar untuk kelasnya, kerana dia tidak dapat memahami cara dia mengalahkannya dengan begitu mudah. Mickey mendapat panggilan dari Dubai. Kostopoulos telah mengetahui tentang perlawanan semula yang dibatalkan dan telah menawarkan hadiah yang sama. Selepas 30 hari latihan keras, Mickey mengucapkan selamat tinggal kepada anaknya dan memberitahu dia untuk menjadi anak yang baik semasa dia tiada. Mickey, Tacho dan Pete terbang ke Dubai. Kostopoulos dan Shaq mengalu-alukan dia kembali dan Kostopoulos mengecewakannya dengan mengatakan bahawa dia datang sejauh ini untuk mempertaruhkan nyawanya dengan hanya 75 ground. Marco juga tiba dan merenung Mickey. Para pejuang ditimbang dan ref menerangkan peraturan. Sementara itu, hadirin yang kaya membuat beberapa pertaruhan. Selepas itu, Kostopoulos terus meletakkan Mickey turun mengatakan dia tidak berani tetapi hanya bodoh. Sebelum pertarungan keesokan harinya, Mason datang ke jumpa Mickey. Dia memberitahunya bahawa dia pernah menjadi pegawai pemerintah semasa Perang Teluk. Dia menceritakan kisah bagaimana dia hanya kehilangan satu orang marin apabila sebuah kereta kebal berguling. Apabila dia keluar untuk mencuba dan betulkan, dia dibunuh oleh penembak tepat. Beberapa lelaki bernama O'Sullivan bersamanya di dalam tangki dan menjaga mayatnya selama berhari-hari, walaupun diarahkan untuk berpindah, kerana kerja itu belum selesai. Mason sentiasa ingin mengucapkan terima kasih kepada lelaki yang membawa mayat anaknya keluar dari padang itu, tapi tak jumpa dia sebab tukar nama. Cara pejuang berjalan keluar dan Marco diperkenalkan sebagai juara welterweight yang belum ditewaskan dari Brazil dan Mickey diperkenalkan sebagai jiu-jitsu jurulatih dengan hanya 3 pertarungan yang diketahui dan 1 kekalahan. Ref berkata dia mahukan pergaduhan bersih sambil mereka merenung satu sama lain ke bawah. Mereka kembali ke sudut mereka tanpa berjabat tangan dan pergaduhan bermula. Mickey keluar berayun dan menjatuhkan Marco dalam masa 12 saat dan menumbuknya beberapa kali. Dia mula meremas dengan Marco tidak dapat melepaskannya, jadi dia mula menanduk mata Mickey, yang bertentangan dengan peraturan. Ref menarik dia, memberi amaran kepada Marco dan memberitahu pejuang itu teruskan. Penonton memprotes kerana Mickey berada dalam kedudukan yang menguntungkan sebelum ini, tetapi Kostopoulos memberi acungan jempol kepada ref. Kali ini Marco terus menumbuk muka Mickey dan dia nampaknya begitu mempunyai beberapa masalah dengan matanya. Mickey melemparkan tumbukan besar, membuatkan Marco terpegun seketika. Dia datang ke belakang dan melemparkan Mickey ke tanah dan terus melemparkan tumbukan ke mukanya. Mickey memautnya tangan, menumbuknya beberapa kali dan membuatnya tercekik. Pusingan berakhir dan Marco hampir tidak bertahan. Mickey tidak kembali ke sudutnya dan Tacho menyedari ada sesuatu yang tidak kena. Saya perlu menyerah, tetapi Mickey berkata mereka tidak boleh. Dia menjelaskan bahawa dia membuat perjanjian dengan Kostopoulos. Jika dia kalah dia tidak mendapat apa-apa dan jika dia menang dia dapat 1 juta. Kostopoulos menerima perjanjian itu, memikirkan tidak mungkin dia akan menang. Mickey berkata dia masih boleh menang walaupun buta. Pusingan 2 bermula dengan Mickey melakukan beberapa pukulan besar, tidak mampu berbuat apa-apa. Semasa dia berada di tanah, dia mendapat kekuatan daripada Layla dan anaknya dan berdiri. Marco cuba menendangnya tetapi Mickey menangkap kakinya. Dia menangkapnya dan melemparkannya ke tanah. Dia membuat dia terkunci kepala tetapi tidak memberikan tekanan. Sebaliknya dia menggulungnya dan menyembunyikan tangan Marco di bawah badannya, jadi dia tidak boleh mengetuk keluar. Dia cekik dia sehingga Marco menjadi lemas dan memenangi pertarungan. Selepas itu, Marco kembali ke Brazil dan tak pernah bergaduh lagi. Mickey dikejarkan ke hospital dan mengalami koma akibat hingga bengkak otak akibat pukulan yang diambilnya. Bertahun-tahun kemudian, Kid muncul di Gimpit, tempat Mickey masih berlatih walaupun dia buta. Sarung tangan akhirnya muat dan Mickey bersetuju untuk melatihnya, tetapi mengingatkannya bahawa mereka tidak pernah memulakan pergaduhan, hanya menamatkannya. Tamat. Terima kasih kerana menonton. Langgan jika anda ingin melihat lebih banyak video seperti ini. Telah kehilangan penglihatannya. Tacho berkata mereka. Terima kasih kerana menonton channel kami. Tolong beri sokongan anda dengan layari peti deskripsi channel ini di bawah. Sokongan anda sangat diperlukan untuk channel ini terus beroperasi. Sila like dan subscribe channel kami. Terima kasih.